15 jam dan RM1,000 dibelanjakan dua anak muda dari Yan Kedai ini untuk menghasilkan 2,500 biji kek cawan jalur gemilang sempena sambutan Hari Kebangsaan ke-60. Azrul Nizam Azali dan rakannya Muhammad Syari Rosli turut menghasilkan kek gergasi juga mengikut corak jalur gemilang bagi menzahirkan semangat patriotik mereka. Walaupun mengambil masa dan tenaga, namun demi rasa cinta mereka kepada negara, setiap yang dilakukan dirasakan berbaloi.